Assalamualaikum, bersama kita orang episod 3 hari ini. Yes, bersama kita dalam rancangan Dapur Suami Isteri. Okay, so hari ini nampaknya saya yang akan memasak ni. Okay, nak tahu tak kenapa kita bertukar tempat hari ni? Kenapa suami saya berdiri di depan aku hari ini? Sebab menu western memang Isa yang pro. Setiap kali saya teringat western, saya mesti request kat suami saya. Tak adalah pro. Bolehlah. Sebab saya memang suka makan western. So, saya belajarlah sikit-sikit masak western. So, menunya hari ini adalah? Hari ini kita nak masak prawn aglio olio with butter salmon. Okay, so kita ada ingredients dekat sini. Kita ada mushrooms, ada tomatoes, ada prawn. Kita ada salmon for the butter salmon and macam ada bawang putih, bawang merah, betul, and chili and capsicum. Okay, by the way, this is milk untuk butter salmon nanti. Okay, alright, so let's start. Panas. Okay. Okay. Kita kena minyak dah panas, first kita akan letak dulu ini guys. Okay, bawang putih, dan juga bawang besar dan juga bawang yang putih. Yang dah dipotong. Yes. Okay. Alright, so kita akan goreng dia dulu. Okay, bagi dia sedikit then, garing. Ya, yeah, sedikit garing dia. And then boleh masukkan udang. Betul, kita terus masukkan udang dan juga mushroom. Alright, lepas tu kita goreng dia sampai udang masak. Okay, so udang and mushroom dah masak. Kita nak masukkan terus spaghetti ya. Guna any pasta yang korang sukalah. So, kita akan masukkan sedikit perasa lada hitam. Lada hitam. Kita masukkan perasa lada hitam. Lepas tu kita masukkan perasa lada putih. Ini semua agak-agak je. Pulang untuk cita rasa masing-masing. So, kita masukkan sikit parsley. Parsley and also chili flakes. So, kalau korang sukakan pedas, korang boleh letak banyaklah chili flakes ni. So, kita sukakan sedikit pedas je. So, kita letakkan sedikit je. Okey, tengok kita dah hampir siap. Naiklah bau dia. So, kita boleh masukkan capsicum dan juga veggie. Chili. Last kali korang letak veggie eh. Korang boleh, kalau korang tak nak pakai capsicum, korang boleh pakai any veggie yang korang nak pakai. Betul. Banyak lagi veggie yang korang boleh pakai untuk. Terpulang kepada kita rasa masing-masing. And kita letakkan chili juga untuk dia tambah pedas sikit lah aglio olio ni. Right. Wow, colour pun menarik. Rasa sedap je nak makan ni. And sekarang kita nak masukkan sedikit garam dan juga gula secukup rasa. Okay, jom, so kita dah boleh tutup api dan kita boleh hidangkan. Okay guys, so kita dah siap masak prawn aglio olio tadi and sekarang kita nak masak butter salmon untuk korang. So let's go. Okay, so kita ada minyak panas dari kat sini and first kita masukkan is garlic. Okay, kita masukkan bawang putih dulu. Okay, so sekarang kita masukkan salmon. Kita nak goreng salmon ni dengan bawang putih. Alright, kita tak payah kuatkan api sangat sebab nanti bawang putih tu akan hangit. Alright, so kita nak masukkan butter. And next, kita nak masukkan susu segar, okay guys. Kalau korang nak dia punya dia punya kuah ni lagi banyak, korang boleh tambah susu. Kita masukkan agak-agak je. Okay guys, so salmon dah pun masak and last kali kita nak masukkan garam dan juga gula secukup rasa. Okay, kita masukkan juga sedikit black pepper black pepper, white pepper and also the parsley. Kita juga letakkan sedikit parsley supaya colour dia cantik sikit. Okay. Okay, so kita nak hidangkan salmon butter kita. Dah siap. Okay, kita dah pun siap untuk menu kali ni. Prawn aglio olio dengan butter salmon. Alright. So, korang boleh cuba dekat rumah. Menu ni sangat senang dan cepat untuk dimasak. Betul. Again, thank you so much semua yang dah menonton rancangan Dapur Suami Isteri bersama dengan kita lagi dalam episod yang akan datang untuk menu yang seterusnya. Bye. Assalamualaikum.